Pelancaran 2022 bakal memberi fokus kepada rakyat berikutan masih ramai yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob mengakui walaupun banyak sektor ekonomi telah dibuka tetapi ada rakyat yang semakin susah berikutan kesan berpanjangan pandemik berkenaan serta pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP dan Sekatan Pergerakan Penuh. Bagaimanapun ketika ini keadaan rakyat semakin baik dengan penurunan kes COVID-19 yang membolehkan banyak sektor ekonomi dibuka semula. Malah beliau menjangkakan semua sektor boleh dibuka menjelang Disember ini. Situasi di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Selangor juga semakin pulih dengan peralihan ke fasa 3 Pelan Pemulihan Negara. Mengambil contoh ekonomi di Lembah Klang yang disifatkan menjadi tumpuan di Malaysia, Dato' Sri Ismail Sabri berkata pembukaan perniagaan dan kilang satu perubahan positif untuk rakyat. Berhubung pelaksanaan RMK ke-12, kerajaan meletakkan sasaran optimistik mengambil kira strategi dan transformasi yang bakal dilaksanakan. COVID-19 memberi kesan kepada pertumbuhan ekonomi dunia yang menguncup sebanyak 3.2% pada 2020. Kesannya sepanjang rancangan Malaysia ke-11 RM ke-11 keluaran dalam negara KASA KDNK berkembang pada kadar purata 2.7% setahun, kurang daripada sasaran asal. Pengucupan ketara sebanyak 5.6% pada 2020 walaupun negara mencapai pertumbuhan lebih tinggi 4.9% setahun dalam tempoh 4 tahun pertama RM ke-11.